أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم اللهم زيننا بزينة القرآن وأكرمنا بكرامة القرآن وألبسنا بخلعة القرآن وشرفنا بشرافة القرآن وأدخلنا الجنة بشفاعة القرآن السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Sahabat-sahabat semua, apa khabar? Diharapkan semua sihat dalam peliharaan Allah Subhanahu Wa Taala. Alhamdulillah, pada petang ni saya akan bersama-sama dengan anak-anak saya, ya, Ahmad Ashraf, Ahmad Abrar, Arifah dan juga Ahmad Azfar. Ya, kami berlima akan bersama-sama dengan tuan-tuan dan puan-puan, anak-anak, untuk kita sama-sama tidak lain tidak bukan untuk meninggikan kalimah Allah Subhanahu Wa Taala, li'a'la kalimatillah. Untuk tujuan itu kami sama-sama dengan tuan-tuan dan puan-puan, kita pertama sekali pada petang ni kita akan membaca Iqra, ya, Iqra yang kedua, muka surat yang ke-20. Ya, pastikan anak-anak di sana bersedia dengan buku Iqra masing-masing. Ya, dah lama kita tak berkeudara. Iqra ni dah lama kita tak buat live. Jadi pada hari ini, insyaAllah, bagi yang sentiasa mengikut kami, bagi yang sentiasa follow kami, pada petang ini kita akan sama-sama membaca Iqra yang kedua, muka surat yang ke-20. Dan juga untuk Taranum, kita akan membaca surah Al-Fajr. Cuba tengok semua surah Al-Fajr dengan Taranum Bayyati, ya, surah Al-Fajr dengan Taranum Bayyati. Jadi untuk permulaan, ya, untuk permulaan kita akan sama-sama mengalunkan mengalunkan nasyid pembukaan, ya. Kalamun qadimul la yumal usama سَأُبِجَالِنَا
ثُمَّ دَرَسَهُ بِجَاهِ النَّبِيِّ وَالْآلِ وَصَحَابَتِهِ كَلَامٌ قَدِيمٌ لَا يُمَلُّ سَمَاعُهُ Jadi alhamdulillah kita dah selesai nasyid pembukaan kita, dan jangan lupa kita mulakan dengan Ummul Kitab Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Terima kasih ramai yang bagi love pada kali ini love, like dan macam-macam lagi lah. Terima kasih. Nak baca banyak ni. Dah terlepas banyak dah. Okey, terima kasih kepada Maimunah Rahman, Norman Jasman, Ramlah Gani, Faizah Rafi'i, Li Karim, Jannah Ishaq, Sasha Al Maryam, Flower Naning, Yana Narat Erni, Nur Hidayu, Dian, Ina Ali, Syakirah Ismail, ya. Jairin Low. Ini pencetus love ni. Terima kasih. Terima kasih. Seperti biasa pada petang ni, tuan-tuan dan puan-puan yang mencari Allah Subhanahu Wa Taala, nyatakan lokasi masing-masing, kemudian macam mana kita punya coverage pada petang ini, clear ke tak clear. Kadang-kadang setengah tempat tu, contoh di tempat-tempat yang ribut, ya, ribut ke hujan lebat ke, jadi kawasan tu kurang sikit coverage. Jadi harap-harap semua clear lah, ya, harap semua clear. Saya dan anak-anak saya ni nampak masing-masing ada yang penat. Macam-macam lah, ya, waktu petang, waktu nak main, ya, kita pujuk suruh mengaji kejap je, tak sampai satu jam pun, ya. Lepas ni nak main lah, ya bro, nak main basikal main lah. Okay, kita nak sama-sama dengan yang bersama ni kita sekarang ni 570 63 orang. Kejap-kejap naik, kejap-kejap turun. Jangan lupa like dan juga share, ya. InsyaAllah kita akan sentiasa bersama bersama anda semua, dan rancangan ini juga lepas ini akan direkodkan dan tidak akan dibuang. Jadi siapa-siapa yang terlepas ataupun tak sempat nak mengikuti program kita pada petang ini, insyaAllah lepas ni boleh, ya, boleh tengok tengok dalam page Siakap Keli TV, ya, masih lagi ada, takkan dibuang insyaAllah. Okey, jadi permulaan ini dah lama kita tinggal Iqra ni sebenarnya, ya, dah lama kita tinggalkan Iqra ni. Jadi pada petang ini Ahmad Azfar, adik-adik anak-anak di sana akan bersama-sama dengan Ahmad Azfar untuk bacaan Iqra 2 muka surat 20. Ahmad duduk di depan tu. Okey. Ahmad tunjuk je. Mafazaha lana zara wala lana أقامها تنازعا طعامها فهلك لبعث وهمشا فقتلا ملكة فصحها لأخذا ظهرها
صوابها لحراما لمعاش فتمارى ما سكن لكي لا غضب لا سعد okay mak sekali lagi atas sekali lagi cuba buat lambat-lambat kawan-kawan nak ikut kawan-kawan nak ikut cuba buat lambat-lambat mafazaha mafazaha la nazara la nazara ramai nak ikut tu la nazara wala lana okey aqamaha tanaza'a ta'amaha fahalaka kuat sikit amat slow lah fahalaka fahalaka laba'asa wahamasha faqatala malakata fasahaha tak apa la la akhaza la akhaza la akhaza zaharaha sawabaha la harama la ma'asha fatamara ma sakana la ghadaba la sa'ada la la sa'ada okay. Wassalam wassalam okey ha terima kasih siapa ni Radiah ya Radiah Rahman Jairin Lo okey sekarang kita buka kepada surah Al-Fajr clear tak lain sini tak clear sini tak clear ambil asis tu tu masuk balik okey dah buka dah surah Al-Fajr dengan taranum bayyati taranum bayyati kita baca dulu 10. Kita baca dulu tengok sampai ayat mana rasa penat rasa nak termuntah berhenti boleh kalau tak sebab apa okey wal fajri walayalin ashr ini banyak ayat yang pendek ayat pendek dan tak ada mat wal fajr wal fajr walayalin ashr okey dan kena pastikan untuk bayati ni dia punya tone ataupun nada dia rendah nada dia rendah jadi kena rendahkan suara tu auzubillahi minasyaitonir rajim pegang okey semua ikut auzubillahi minasyaitonir rajim بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم untuk kita yang dewasa tak ada masalah rendah tu biasa tapi untuk anak-anak ni dia tak bunyi sekali lagi tengok Auzubillahi minasyaitonir rajim. Tak stabil. Sekali lagi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Bismillahirrahmanirrahim. Okay, ni abang Angah kan? Abang Angah tak salah dari wasa. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Oh, rendah sangat, tinggi sikit. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Okey, amat pula. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ada bateri gitu? Ada. Macam sini. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fajr wa layalin 'ashr. Wa satu, dua, mula. والفجر وليال عشر. بيزكن جلسكن عشر عشر. والفجر وليال عشر. والفجر وليال عشر. Sekali lagi, satu, dua, mula. والفجر وليال عشر. Kadang kita dengar tu, Allah, hai lemau, lemau, lagi apa lagi, rasa lembek. Sebab bayyati ni memang permulaan dia memang macam tu. Kecuali kalau kita dengar kori-kori yang dah dewasa, dia akan mula auzubillahi minasyaitonir rajim. Dia akan mula begitu. Ya, yeah? Tapi untuk anak-anak ni jangan mula yang tinggi sangat. Sebab apa? Sebab nanti ada jawab-jawab tu dia akan lagi tinggi. Jadi bila tinggi sangat ni tak sedap, tak sesuai. Ya, yeah? Jadi merosakkan ayat Quran tu. Kita tak nak terlalu tinggi sangat. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Cuba satu, dua, mula. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. والفجر وليال عشر. والفجر وليال عشر. Nama tak bunyi pun. والفجر وليال عشر. والفجر وليال عشر. والشفع والوتر والليل إذا يسر. Perhatikan betul-betul, eh. والشفع والوتر والليل إذا يسر. يسر. Sekali lagi, satu, dua, mula. والشفع والوتر والليل إذا يسر. Sekali lagi, satu, dua, mula. والشفع والوتر والليل إذا يسر. Okay, semua sekali lagi. Satu, dua, mula. والشفع والوتر والليل إذا يسر. Okay, bro. Yang ni kita kena selalu-selalu satu-satu, langkah demi langkah, ya. والشفع والوتر والليل إذا يسر. Kan? Sekali lagi. Salah tu.
shaf'i wal wajhi wal layli idha yasr. Sekali lagi. والشفعي والوجه والشفعي والوجه والليل إذا يسر. Ah, sebab ayat dia pendek. Eh, bila ayat pendek, kemudian mat pun kurang. Ah, jadi kena pandai mengalunkan suara tu supaya tajwid tidak terjejas. Sebab kita baca Quran ni, kita kena jaga tajwid. Bawalah lagu macam mana pun, yang penting tajwid tu kena pelihara. Okey, Ashraf cuba. Wasyaf'i wal watri wal layli idha yasr. وَالشَّفَاعِ وَالْوَتْرِ وَالْلَيْلِ إِذَا يَسْرِ. أمان. وَالشَّفَاعِ وَالْوَتْرِ والشفعي والوتر والليل إذا يسر. أوكي عرفة. والشفعي والوتر والليل إذا يسر. أوكي. هل في ذلك قسم لذي حجر؟ هل في satu dua mula. هل في ذلك قسم لذي كان yang mudah ke ha eh? هل في ذلك قسم لذي حجر؟ Satu, dua, mula. هل في ذلك قسم لذي حجر؟ Lagi, satu, dua, mula. هل في ذلك قسم لذي حجر؟ قول لذي ها ada kata lazi ke tadi ni benci sekali lagi satu dua mula هل في ذلك قسم لذي ألم تر كيف فعل ربك بعاد؟ Satu, dua, mula. ألم تر كيف فعل ربك بعاد؟ ألم تر كيف فعل ربك ربك بعاد؟ ألم تر كيف فعل ربك بعاد؟ Okay, tuan-tuan dan puan-puan, anak-anak di sana, ikut ya, yeah, ikut kami dan nanti dah habis lagu bayyati, kita akan buka talian. Kita akan buka talian dan masing-masing boleh telefon kita. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi'ad. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi'ad. Okay bro, cuba. ألم تر كيف فعل ربك بعاد؟ Okay, شرح.
Alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi'ad. Okay, Ahmad. Alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi'ad. Sekali lagi, lambat. Alam tara kayfa. لم تر كيف فعل ربك بعاد بك بعاد لم تر كيف فعل ربك بعاد إفا أَلَمْ تَرَ كَيْفَ فَعَلَ رَبُّكَ بِعَاد Sekali lagi, lembutkan lagi. Alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi'ad Irama dhati al-imad Satu, dua, mula Irama dhati Satu, dua, mula. Irama dhati al-imad. Lagi. Satu, dua, mula. Irama dhati al-imad. Okey, jadi anak-anak, tuan-tuan dan perempuan semua, untuk pengetahuan, ini on the spot. Bukan kami ada dah ajar dulu-dulu sebelum-sebelum ni ajar, tidak. Inilah orang kata apa, anak-anak ni didedahkan. Ni baru didedahkan ni, ya. Kita baru mula ni. Jadi ada yang apa nama tak berapa lancar. Ada yang terlebih-lebih teracah-acah, ya. Ada yang lagu tak berapa nak kena, tu biasalah, ya. Ini kita proses. Sebab itulah saya mula banyak kali kita ulang ya, supaya apa, supaya kita dapat tangkap lagu tersebut. Iramadatil imad. Cuba satu dua mula. Iramadatil imad. Ahmad cuba. Irama dhati al-imad. Okay, Ifah. Irama dhati al-imad. Correct. Sekali lagi. Irama dhati. Tekan. Irama dhati al-imad. Ifah kena berani. Ifah ni malu ni. Malu, takut-takut sekali. Irama dhati al-imad. Irama dhati al-imad. التي لم يخلق مثل
في البلاد. Ada yang dua kali ulang. Yang mana? Yukhlaqu mithluha. Dia dua kali ulang. Ah, taklah. التي لم يخلق مثلها في البلاد. Ah, satu, dua, mula. التي لم يخلق مثلها في البلاد. Lagi satu. Dua, mula. Allati lam yukhlaq mithluha fil bilad. Lagi, satu, dua, mula. Allati lam yukhlaq mithluha. Okay, berang. Allati lam yukhlaq misluha fil bilad. Allati lam yukhlaq التي لم يخلق مثلها في البلاد. التي ayah ayah tolong ni buat lagi. التي لم يخلق مثلها في البلاد. Okay, ayah tak nak tolong. Sekali lagi. التي التي lepas ni, lepas ni apa? Allati Ibu tiba yang gelap. Allati lam Allati lam yukhlaqu mithluha fil bilad. Okay, abang ah. التي لم يخلق مثلها في البلاد. Tadi dah buat bi'at apa ni? Yang wadah tidak iman. التي لم يخلق مثلها في البلاد. التي لم يخلق مثلها في البلاد. Okay, cuma jawab pula eh. Panjang juga ayat ni. وثمود الذين جابوا صخر بالواد وفرعون ذي الأوتاد. Okay, cuba. Okay, satu, dua, mula. وثمود الذين جابوا الصخر بالواد وفرعون ذي الأوتاد. أبرا، شوف.
ada lagi ni. Ada lagi. Sabar. وثمود الذين وثمود الذين جابوا الصخر بالواد وفرعون ذي الأوتاد. Okay, Ahmad belum lagi eh? Belum bersedia. Okay, kita ulang sama-sama. Okay, satu, dua, mula. Wa samudal ladzina jabu sakhra bil wadi wa fir'aun dhil awtad. Lagi. Okay, satu, dua, mula. وثمود الذين جابوا الصخر بالواد وفرعون ذي الأوتاد. Nak buat challenge tak? الذين طغوا في البلاد فأكثروا فيها الفساد فصب عليهم ربك سوط عذاب. Satu. Sekali lagi ya. Sama-sama. Fokus. Air dah penat. Satu, dua, mula. Al-Ladina Amat dah pecah. Serak. Amat dah serak. Okay, sekali lagi. Nah, kena ambil apa panjang-panjang eh. Okay, yang di rumah ambil nafas. Ambil nafas. Macam tu. Okay. Ni namanya kita buat jawab ala Husaini. Ya. Alah, alah. Husaini. Okay, satu. Dua. Mula. الذين قروا في البلاد فأكثروا فيها الفساد فصب عليهم ربك سوط عذاب. Ada yang cuba nampak ke? Sekali lagi. Yang di rumah eh, jangan lupa ambil nafas dulu. Tarik nafas dalam-dalam eh. Okey. Ya, ayah seorang dulu eh. Dengar dialog. Kan jadi yang lain pula. Fokus. Alladzina taghaw fil biladi فأكثروا فيها الفساد فصب عليهم ربك سوط عذاب.
Okey. Ha, ada lagi pattern lain, buat dulu yang ni dulu. Ha, baik kemas yang ni dulu. Okey, satu, dua, mula. Al-ladhina qaw fil-lilani fa'aksaru fil-al-fasada fa'sabba alayhim bukasawta azab. Dia gini, dia sebab lain orang lain cara, jadi kita kena seorang-seorang. Ah, Abra cara dia, Abangah cara dia, Ahmad cara dia, masing-masing cara. Ah, okey. Abra dulu. Aku tak tahu. Nah, jangan terikat. Jangan terikat dengan ayah. Abra buat dulu. Okey, tengok. Macam ni yang kat fast shop tu. Ah, tak apa, buat dulu. Sedap ke? Tak tahu. Buat dulu, nanti kita tunjuklah. Ayah ada kesan, dah dapat kesan. Jangan naik. Okay, tengok sini. Agak main. Fasada fasabba alaihim rabbuka sawta azab. Okey, jangan naik, tak apa, buat dulu. Nanti ayah tengok. Al-lazina tawawu fil milani fa'aksaru fiha al-fasada fa'asabba alaihim rabbuka sawta azab. Sekali lagi boleh? Sekali lagi lah. Kak Fasad tu jangan naik. Kak Fasad tu jangan naik. Mak rugi, mak serak je ni. Okay, tak apa. Lepas ni ibu buat. Sabar eh. Abangah pula. Sampai ya. Ha, buat dulu. Buat cara dewasa. Ha, cara dewasa. Allazina tawawu fil biladi fa. Allazina tawawu fil biladi fa'aksaru fiha al-fasada fa'asabba alayhim rabbuka sawta azab. Sekejap, saya nak tengok sekejap. Okey, dia nak dengar lagi Abangah lah. Okey, cuba sekali lagi. Tidak apa-apa, Abangah. Lagi. Naik, naik sikit-sikit. Cepat. Ini dah muncul. الذين طغوا في البلاد فأكثروا فيها الفساد فصب عليهم ربك
رَبُّكَ سَوْطَ عَذَابٍ. Allah. Semua boleh ni Ahmad, macam mana? Boleh? Sedia? Ya. Yeah. Kita buat dulu semua. Ahmad, sekejap lagi. Tak apa. Bro, boleh? Okey, sama-sama. Okey, satu, dua, mula. الذي لقى في الليل فأكثر فيها الفساد فصب عليهم ربك سوط عذاب. الله. Boleh Ahmad? Kalau tinggi rendah sikit Mak, tak apa, buat orang yang nak tengok sekejap. Tinggi semua tadi. Ha? Tinggi semua tadi. Macam tadi? Nak buat dulu, buat dulu. Ramai-ramai apa ya? Seorang-seorang ha. Amat tak lepas suara. Suara amat serak. Tak sihat. Suara ni tak sihat. Ha, banyak sangat main. Banyak sangat nangis jekah-jekah. Okey. Okey lagi semua. Ha. Ashraf yang mana dia? Ha? Ini Abrar. Ini Ashraf, ini Abrar. Ini Ashraf. Hi, hi guys. Ashraf, hello guys. Kentut ni, mikrofon. Ini Abrar. Abrar, hello guys. Assalamualaikum guys. Okay. الَّذِينَ طَغَوْا فِي الْبِلَادِ فَأَكْثَرُوا فِيهَا الْفَسَادَ فَصَبَّ عليهم ربك سوط عذاب. Lagi challenge. Okay, sekali lagi. Kita Dan buat ini. Cara kelainan. الذين طغوا في البلاد فأكثروا صب عليهم ربك سوط عذاب. Sekali lagi semua. Gaya masing-masing eh. Gaya masing-masing, jangan ikut gaya ayah. Gaya tadi. Okey, satu, dua, mula. Al-Ladina Abang ni kau ayah. Tak apalah. Okey, sekali lagi. Okey, satu, dua, mula. Al-Ladina tawa bilani fa'aksaru fi al-fasal fa'asabba. Kau tadi ayah punya. Boleh sekali lagi. Al-lazina tagaw fil biladi fa'aksaru fiha al-fasada fa'asabba alayhim rabbuka sawta azab. Allah.
Ha, bro, sekali lagi last. Lepas tu kita ulang balik seround. Okey, kita tutup. Ni. Yang kedua. Apa buat ni. Yang Abra punya? Yang pertama tadi tu. Ha, yang dah pertama tadi. Dah lama dah ni. Okey. Ha, sekali lagi. Yang tadi. Ni pun dah cukup dah ni. Silat tening. Kona silat. Balaihim rabbuka sawu. Kak fasabba. Balaihim. Ibu boleh? Tinggi. Amat tinggi. Nana. Okay. Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والفجر والفجر والليالي الشفع والوتر والليل إذا يسر. Satu, dua, mula. هل في ذلك قسم لذي حجر. Sekali lagi dengan لذي لذي. Satu, dua, mula. هل في ذلك قسم لذي حجر؟ Terus mana? Satu, dua, mula. ألم تر كيف فعل ربك بعاد؟ Okay. Satu, dua, mula. إرم ذات العماد التي لم يخلق مثلها في البلاد. Satu, dua, mula. وثمود الذين جابوا الصخر بالواد. Apa sah berhenti? Ayah tak tahu, tak tahu. Aku minta harap ayah aje. Ayah lah, Arif ni. Adirah, Arifah pula. Okay, sekali lagi. Okay, satu.
kat mana, kat mana? Cepat. Satu, dua, mula. وَثَمُودَ الَّذِينَ جَابُوا الصَّخْرَ بِالْوَادِ وَفِرْعَوْنَ بِالْأَوْتَادِ. Sedih? Bersedia dengan nafas masing-masing. Bersedia dengan nafas masing-masing. Tarik. Tiga ayat ni. Tiga ayat. Okey, sikit-sikit kan. Satu, dua, mula. Al-Ladhina azab, bukan alap. Okey, sekali lagi. Alam. Okey, sama-sama yang di rumah, sama-sama. Okey. Ya. Yeah. Naik basikal. Naik basikal. Sikit lagi, sikit lagi. Okey, satu, dua, mula. Al-Ladhina daripada nada suara yang rendah, paling rendah, sederhana, tinggi dan paling tinggi. Ya. Jadi sebab itulah saya katakan. Sebab itulah saya katakan kita mula auzubillah tu dengan paling rendah. Ya, dengan tahap suara kita yang paling rendah. Supaya apa? Supaya untuk tahap tertinggi nanti kita dapat mencapai suara yang paling tinggi. Ya, tinggi sangat pun tak boleh. So, nanti apa nama Quran tu? Sebutan huruf lari, kemudian sifat-sifat makhraj huruf akan jadi tidak sempurna sifatnya. Jadi tak nak lah, ya, kita tak nak macam tu sebab kita nak menjaga tajwid. Okey, nak pegang kejap. Okey, kita tutup kita punya program kita, rancangan Al-Furqan kita pada petang ni dengan nasyid penutup kita. Jadi sebelum tu nak ingatkan pada tuan-tuan dan puan-puan, anak-anak di luar sana, boleh like dan juga share sebanyak-banyaknya, tak kisah. Lagipun kami pun tak ada kejar sangat likers apa berapa banyak terpulang, ya. Yeah? Yang penting apa yang kita buat ni Allah bagi pahala pada kita. Kita share, Allah bagi pahala. Kita like, Allah bagi pahala kita. Kenapa? Apabila kita like, bila kita share, kawan-kawan lain, friend-friend kita yang lain akan dapat liputan kita. Jadi terima kasih kepada pihak page Siakat Keli TV, admin Siakat Keli TV, kerana sudi memberi platform ataupun page Siakat Keli ni yang rata-ratanya memang ramai, dan juga dari sudut umurnya pun lebih kurang 15 hingga 40-an, ya, kebanyakannya, dan bukan dalam bidang-bidang agama. Sebab itulah, ya, Siakat Keli ni tengok dia punya lapisan-lapisan yang lapisan-lapisan umur ataupun background masing-masing, bukannya di kalangan orang-orang yang agama. Kita mampu, kita mampu untuk menarik semua golongan-golongan tersebut, golongan-golongan tersebut, tersyasyul pula untuk bersama-sama mendekati Al-Quran dengan cara kita bertaranum, ya. Orang tanya taranum ni untuk apa ni? Bukan untuk apa pun, kita baca. Ya, kita baca, kita bertaranum supaya kita lebih suka dan minat kita dengan Al-Quran. Kalau kita bertaranum dengan
bahasa Melayu tak sedap, tak boleh. Jadi kita bertarannum dengan Al-Quran. Maka secara tidak langsung kita membaca Al-Quran dan kita mampu menghayati Al-Quran dengan baik. Ha, okey. Dah cakap pun dah tersasul. Ah, ha, jadi dia suruh berhenti dah ni. Okey, jadi insya-Allah minggu depan seperti biasa pukul 5 petang setiap Sabtu, sekiranya tiada aral melintang, sekiranya tiada halangan, kita akan bersiara langsung lagi insya-Allah minggu depan untuk Taranum Bayati juga, tapi untuk siri 2. Ah, ha, minggu depan kita buka, kita panggilan 5 star, kita buka minggu depan kita buka talian ya, jangan lupa bersedia adik-adik semua, adik Hanif tak apa lagi, Insan apa, Insan Ilahi, kemudian Maisara yang selalu tu, kemudian Nenja Aisyah, Aisyah lagi siapa lagi, Azra'i, Kashfu, Kashfi lagi, ramai lagi lah. Boleh train sekarang, dah ada seminggu ni, minggu depan kita akan terima panggilan. Ya, adik-adik jangan lupa call kita Jannah daripada Australia Pers, ya, sama-sama kita pada petang ini. Okey, sama-sama. Kejap lagi. Sikit lagi. Allahumma arhamna bil Quran waj'alhu lana imaman wa nuran wa hudan wa rahmah. Allahumma dzakkirna minhu ma nusina kami mohon maaf sekiranya ada kelemahan, kesalahan. Jadi kami sekeluarga mohon maaf kepada anda semua. Dengan lafaz assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome guys. Bye.